بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Sebelum khatib memulakan khutbah, mohon kerjasama kepada semua yang berada di luar untuk terus masuk ke dalam masjid dan memenuhi ruang-ruang yang ada. Kalau tengok daripada sini, belah atas masih banyak yang kosong, dan diingatkan kepada adik-adik ataupun anak-anak yang berada di atas untuk tidak membuat bising ya, sepanjang ya, ibadah Jumaat kita dilakukan pada hari ini, insyaAllah. الحمد لله القائل والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimun ittaqullah, usikum wa iyyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, saya menyeru agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan
pada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Semoga kita semua diberi kebahagiaan dan kejayaan hidup di dunia dan di akhirat. Pada hari yang mulia ini, mimbar akan membicarakan khutbah yang bertajuk Riya dalam Beribadah. Hadirin jemaat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Islam amat menjaga umatnya agar sentiasa berada pada jalan yang benar. Umat Islam dididik supaya sentiasa menjaga akhlak dengan mengeluarkan daripada dalam diri sifat-sifat mazmumah dan menggantikannya dengan sifat-sifat mahmudah. Antara sifat-sifat mazmumah yang wajib dihindari adalah sifat riya. Dari sudut bahasa, riya adalah berasal daripada ru'yah, yang bermaksud menampakkan atau memperlihatkan satu amalan kebaikan sesama manusia. Manakala dari sudut istilah, riya bermaksud melakukan ibadah dengan niat supaya dipuji manusia dan tidak berniat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sifat ini merupakan perbuatan yang sia-sia kerana ia mengandungi sifat berpura-pura yang sentiasa mencari peluang untuk dipuji. Ia juga menjadi senjata bagi syaitan untuk menewaskan orang-orang yang rajin beribadah sehingga rosak segala amalnya dan tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 264, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza kalladzi yunfiqu malahu ri'an nasi wa la yu'minu billahi wal yaumil akhir. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, jangan rosakkan yakni pahala amal sedekah kamu dengan perkataan membangkit-bangkit dan kelakuan yang menyakiti, seperti rosaknya pahala amal sedekah orang yang membelanjakan hartanya kerana hendak menunjuk-nunjuk kepada manusia, yakni riya, dan ia pula tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat. Sifat ini boleh datang sama ada dalam keadaan kita sedar ataupun tidak. Kadang-kadang kita terlupa, lalai dan terleka sehinggakan ada amal ibadah yang kita lakukan ditunjuk kepada umum. Ini bagi meraih perhatian dan pujian daripada orang ramai, seperti memuat naik kandungan apa-apa sahaja perkara, khususnya amal ibadah yang kita lakukan di media-media sosial dan sebagainya. Kita akan tertunggu-tunggu dan merasa gembira dan berbangga sekiranya ada yang memberi maklum balas memuji kita, sehingga kita terlupa apakah objektif kita melakukan amal ibadah tersebut. Sebenarnya, mengidam-idamkan pujian manusia merupakan antara selazat-lazat pintu dunia. Kita lebih mengharapkan ganjaran daripada manusia di dunia ini sehingga kita lupa bahawa segala amal ibadah yang kita lakukan hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang selayaknya menilai dan memberi ganjaran. Ingatlah, sesuatu amal ibadah yang kita lakukan adalah kerana menurut perintah Allah Subhanahu wa taala untuk kita melakukannya, bukan kerana untuk perintah makhluknya. Amalan yang kita lakukan hanya bernilai dan akan diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala sekiranya kita ikhlas melakukan kerananya. Sifat riya ini merupakan satu wabak yang cukup bahaya kerana ia boleh mengancam kemunian akidah dan merosakkan nilai keikhlasan hati. Hadis daripada Mahmud bin Labid radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna akhwaf ma akhafu alaikum syirkul asghar." Qalu, "Wa mar syirkul asghar ya Rasulullah?" Qala, "Ar-riya." Yaqulu Allah 'azza wa jal, "Lahum yawmal qiyamah idza juziyan nasu bi a'malihim idhhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya fanzuru hal tajiduna 'indahum jazaa'." Sesungguhnya perkara yang paling aku takut terjadi kepada kalian adalah syirik kecil. Para sahabat bertanya, "Apakah syirik kecil itu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Baginda bersabda, "Itulah riya. Allah azza wa jalla akan berfirman pada kalian pada hari kiamat kelak semasa manusia diberi balasan atas amalan mereka, 'Pergilah kepada orang yang hendak kamu tunjukkan amalan kamu kepadanya di dunia dan lihatlah adakah di sisi mereka itu ganjaran dengan asbab amalan kamu.'" Hadis riwayat Imam Ahmad.
Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Riya adalah haram hukumnya dan dicela oleh Allah Subhanahu wa taala berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Maun ayat 4 hingga 6. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yuraun. Yang bermaksud, kalau orang yang demikian dikira daripada bilangan orang-orang yang melustakan agama, maka kecelakaan besar bagi orang-orang ahli salat, iaitu ahli sembahyang, iaitu mereka yang berkeadaan lalai daripada menyempurnakan sembahyangnya, juga bagi orang-orang yang berkeadaan riak dalam ibadah dan bawaannya. Berdasarkan ayat ini, orang yang melaksanakan ibadah atau kebaikan dengan tujuan ibadah dan riak, maka ibadahnya tidak mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Disebabkan pahala ibadahnya itu tertutup dengan perasaan riak tersebut, malah Allah Subhanahu wa taala melaknatnya dan dimasukkan ke dalam neraka wail wal iyadzu billah. Hadirin jemaah yang berbahagia, bagi membuang sifat yang keji ini, ia memerlukan kepada mujahadah, iaitu jihad dalam diri. Langkah pertama adalah dengan membuang segala perkara buruk yang telah menjadi kebiasaan dalam diri kita. Di samping itu, kita hendaklah memaksa diri untuk melakukan perkara-perkara yang baik. Tanamkan tekad untuk terus beristiqamah, membuang sifat riak dalam diri kita ini. Lakukanlah amal ibadah dengan seikhlas hati, semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, tanpa ada sekutu baginya. Tidak ada gunanya amal ibadah yang kita lakukan untuk mendapat pujian manusia, kerana ia hanya berguna di dunia yang fana ini sahaja. Ingatlah, segala amal ibadah yang kita lakukan ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala adalah demi untuk mendapatkan keridaannya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 146, illal ladzina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'tillahu al-mu'minina ajran 'azima. Yang bermaksud, kecualilah orang-orang yang bertaubat daripada perbuatan munafik itu dan memperbaiki amalan mereka yang salah, dan mereka pula berpegang teguh kepada agama Allah Subhanahu wa taala serta mengerjakan agama mereka dengan ikhlas kerana Allah, maka mereka yang demikian itu adalah ditempatkan bersama orang-orang yang beriman yang dalam syurga, dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan orang-orang yang beriman itu pahala yang besar. Muslimin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita mengambil beberapa pengajaran daripada khutbah ini untuk dijadikan panduan dalam kehidupan kita. Yang pertama, umat Islam hendaklah melakukan segala amal ibadah dengan ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk mendapat perhatian dan pujian manusia. Yang kedua, umat Islam hendaklah menjauhkan diri daripada sifat riak, kerana ia adalah perbuatan yang merosakkan akidah dan menyengutukan Allah Subhanahu wa taala secara tersembunyi. Dan yang ketiga, umat Islam hendaklah menanamkan tekad dalam diri untuk terus berjihad membebaskan diri daripada segala sifat-sifat mazmumah dan menghiasi diri dengan sifat-sifat mahmudah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya aku hanyalah seorang manusia seperti kamu, diwahyukan kepadaku bahawa Tuhan kamu hanyalah Tuhan yang satu. Oleh itu, sesiapa yang percaya dan berharap akan pertemuannya dengan Tuhannya, hendaklah dia mengerjakan amal yang saleh, dan janganlah dia mempersekutukan sesiapa pun dalam ibadahnya kepada Tuhannya. Surah Al-Kahfi ayat 110. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.
Allahumma inna nas'aluka bihurmati hadzal yaumil mubarak an takshifa 'anna kurbatana wa an taghfira lana dhunubana wa an tarzuqna min haythu la nahtasib birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minal muslimin warazaqana minat tayyibat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iyyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اصلح أئمة المسلمين وولاة أمورهم وجميع المسلمين. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعينيك الربانية وبحفظ قايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلانغور سلطان شرف الدين عزيز شاه الحاج ابني المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحاج. اللهم علي من عون والهداية والتوفيق وصحة وسلامة منك لولي أهل سلانغور تنكو أمير شاه ابن سلطان شرف الدين عزيز شاه الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرامك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أتل عمرهما مصلحين للموظفين ورعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى ورشاد. يا الله, kami berlindung denganmu daripada ujian yang berat, daripada ditimpa kecelakaan, dari buruknya takdir, dan dari kegembiraan para musuh atas ujian dan kecelakaan yang menimpa kami. Ya Allah, kami berharap perlindunganmu daripada hilangnya nikmat yang engkau berikan, dari berubahnya kesihatan yang engkau kurniakan. Lindungilah negeri kami dari datangnya bencana dan malapetaka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya engkau yang maha menyelamatkan. Selamatkanlah umat Islam dan Masjid Al-Aqsa di Palestin. Ya Allah, jadikanlah kami antara hamba-hambamu yang menjaga amanah. Kuatkan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat, serta jauhkan kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab, dan jauhkan negeri dan negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa. Serahkan tanggungjawab memimpin negara kami, ya Allah, kepada hamba-Mu yang amanah dan jujur, serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat. Jadikanlah, ya Allah, masjid dan surau di negeri Selangor rumah-rumah-Mu yang aman, mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa qina adzaban nar. Wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'mur bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghy يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. فَاذْكُرُوا اللَّهَ الْعَظِيمَ يَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوهُ عَلَى نِعْمِهِ يَزِدْكُمْ وَاسْأَلُوهُ مِنْ فَضْلِهِ يُعْتِكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana hadzihi ni'matan salatu wassalamu 'ala rasulillah wa 'ala alihi. Innaka la tukhliful mi'ad. Istaqimu wa'tadilu yarhamna wa yarhamkumullah. Insyaallah ya, selepas solat Jumaat nanti kita akan menguruskan ataupun menyolatkan jenazah. Dan juga peringatan untuk adik-adik di atas, jangan bising, lurus dan rapatkan saf. Pastikan tumit tuan-tuan sama dengan garisan belakang. Pastikan juga yang berada di kuarter sana agar tidak melepasi saf ataupun tempat imam di hadapan. Istainu lisalah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika. Bismillahirrahmanirrahim. صلي للهدى على صلي. الله أكبر. الله أكبر وكبير ورحمة لك سرعة سبحان الله وسلم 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله. ولكم الصادق والحمد لله الذي لم يضل شريك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأول الآخر وسلم رضي الله تبارك وتعالى سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ذاكي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا ودعانا كل أعمالنا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا الله وتب علينا يا رحمن وتب علينا يا رحيم إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمسنا بالإيمان واشفنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Mohon kerjasama untuk sama-sama angkat jenazah ni untuk kita letak di sini. Pihak masjid juga memberi peluang kepada ahli waris kalau ada yang nak menyolatkan jenazah, insyaAllah. Jenazah kita, Allah yarham Idris bin Jantan. Ada waris yang nak solatkan? Ada. Salli Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Allahu Akbar. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'afu anhu wa'afu anhu wa'afu anhu wa'afu anhu. Allahu Akbar. Allahumma la tahrimna wa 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 la tahrimna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا نعمه ويكافئ مزيدا.
Ya Rabbana lakal hamdu kama baghiru jalal wajhikal karim wa azimi sultani. Allahumma Rabbana taqabbal minna salatana wa du'aana wa niyatana wa hajatana wa kulamana wa tamyatim. Atum alayna ya Allah, atum alayna ya Rahman, atum alayna ya Rahim, innaka antat tawwab rahim. Allahumma ja'al wasilatan baghiru sultani azim. وما هللنا من لا إله إلا الله ما استغفرناه وما قلناه به يا الله ما صلينا على محمد صلى الله عليه وسلم في هذه الساعة المرهنية منا واصلة ورحمة منك نزل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم سلم لا هاهنا بسببهم وخصا لأولي المرهم Allahumma ja'al fakaka lahum minan nar, najata lahum minan nar, hisra lahum minan nar. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'afu anhu, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afu anhu. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'afu anhu wa akrimhu wa asalamu alayhi wa sallam. Allahumma kulhum min dhikil qabri wal luhud ila jannatin ila dhil mamduni wa ma'in masfu fakihatin kathira. La maqtu'ati wa la mamnu'ah fushil ma'afu aladhina al-amta alayhim minan nabiyina wa siddiqin. Wa syuhada wa salihin wa hasuna ulai karafiqa ya rahmat rahimin. Allahumma anta rabbah wa anta khalifatah wa anta hadaitah al-islam wa man ta'ala wa sallam wa ja'ala wa sallam. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadukhuli fi ibadi wa dukhuli jannati wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wakil Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya adalah waris kepada jenazah ayah saya ini, iaitu Haji Idris bin Haji Antan. Pertama kali saya ingin mengucapkan terima kasih kerana Pak Ajmah telah bersama-sama membuat solat jenazah ke atas ayah saya yang baru meninggal pagi ini. Dan yang kedua, saya ingin memaklumkan jika ada sesiapa saja saudara, kawan-kawan, kenalan yang masih berhutang, ada hutang dengan ayah saya, jika mengenalinya boleh berjumpa dengan saya. Dan kalau ada apa-apa nak tanya dengan saya, boleh jumpa saya selepas ini. Dan akhir kata, saya ingin mengucapkan sekali lagi kepada para jemaah kerana telah sudi bersama-sama dengan saya untuk sembahyangkan jenazah ini. Dan saya berharap agar doa tuan-tuan agar ayah saya ini akan ditempatkan di golongan orang beriman, dan semoga ayahanda saya akan selamat beristirahat sana. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.